Muhammad Arif Jamil bin Jambius. Seterusnya penerima daripada Badan Operasi Persatuan Dynamic Barat Negeri Sembilan, Nurul Izzatul Husna binti Razali. Muhammad Fikri Izzuddin bin Muhammad Suhaimi. Nur Ashifa binti Helmi. Salasia binti Anwar. Nur Irin Erisha binti Ahmad. Nurhaniza Iwani binti Muhammad Hafiz. Seterusnya penerima daripada Badan Operasi Kolej Yayasan Saat Melaka, Yasmin Sofia binti Hasan. Putri Nur Saada binti Amran.